Nasib baik Kelang tak ada bendera. Kalau Kelang ada bendera, aku buat macam ni doh dekat bendera Kelang. Kelang tak ada bendera kan? Selangor. Anak jati Selangor, Mat. India ramai siap. Eh, tapi alhamdulillah lah, walaupun sikit orang Melayu doh. Melayu dia cantik. So, orang lain cantik lah. You lah. I je. Tadi dia cakap orang Kelang bukan I. You ke orang Kelang? I cakap orang Kelang, lepas tu dia cakap you cantik. Maknanya yeah, semua orang Kelang lah. Ada je kan? Cantik cun, mantap. Sian member. Korang tak kenal member. Habis lah bising. Pum-pum-pum-pum-pum lah.